Setiap tahun 7,500 anak kita tercecer selepas tingkatan 5, iaitu tak dapat masuk ke IPT atau IPTS ataupun ke politeknik pun tak boleh sebab kelulusan mereka ni agak rendah. Mereka ini boleh menyertai kursus TVET yang ditawarkan secara percuma oleh pasar. Dan setiap tahun kita memperuntukkan tak kurang daripada 8.5 juta untuk program-program ini. Tidak termasuk program-program TVET yang ditawarkan oleh Giat Mara, Politek, Institut Latihan Perindustrian dan sebagainya. Pasak saja setiap tahun melatih lebih kurang 2,000 pelajar anak muda jangka pendek, 2 minggu hingga ke sebulan, dan juga kita tawarkan reskilling, upskilling, jadi mereka boleh balik kalau kilang-kilang atau majikan hendak kita melatih pekerja-pekerja mereka, kita sedia. Jadi saya harap majikan-majikan pun akan menggunakan peluang ini, anak-anak kita pun boleh gunakan. Ibu, yang penting ini ibu bapa. Selepas seorang anak dah masuk ke sekolah menengah, boleh ramal, bolehkah anak itu berjaya dalam pendidikan atau tak boleh? Jadi tak perlu tunggu-tunggu. Habis saja peperiksaan SPM, habis saja. Tak payah tunggu untuk keputusan. Terus masuk kursus TVET. Dan ada juga ibu bapa mengadu, takkanlah anak dia nak masuk TVET. Dia anggap program-program TVET seperti program yang rendah atau tak guna. Mindset ini kena ubah. Jadi kerajaan sanggup memberi peluang kepada anak-anak kita yang tidak berjaya dalam pendidikan, ada ruang satu lagi. Dan di sini mereka boleh dapat gaji lebih dalam umur 23-24. Sebab kalau seorang terus pergi ke universiti, apabila dia keluar daripada universiti, umur dia dah 23-24. Ini umur 18 dah mula kerja. Dengan gaji 1,700 hingga 2,000 selepas program TVET saja. Jadi gunakanlah peluang ini.